Apakah fungsi serum? Glowy girls, glowy guys sekalian, ya, kalau nak tahu tentang serum ni senang je. Kalau kita faham, the purpose of a serum adalah untuk merawat masalah kulit. Jadi itu yang utama. Anda kena kenal pasti dulu masalah apa yang anda ada, kemudian pilih serum yang bersesuaian dengan masalah tersebut. So kalau orang itu ada masalah kekusaman, so pilihlah serum untuk mengatasi masalah kekusaman. Kalau seseorang itu ada masalah contohnya tompok-tompok gelap ataupun bekas jerawat, ada serum yang berkesan untuk tujuan itu. Ada orang mengalami kekeringan, dehydration, ada juga serum yang memang untuk memperbaiki kekeringan kulit. So serum fungsinya merawat. Jadi siapa yang perlukan serum? Serum ini diperlukan oleh sesiapa yang ada masalah untuk dirawat. So serum beza dia dengan produk yang lain adalah serum ini dia punya active ingredient lebih tinggi. So high in active ingredient. Kalau contohlah kan, kalau kita jumpa produk contoh ya, pelembap ada niacinamide, mungkin niacinamide dalam itu hanya 1% saja. But dalam serum ada serum yang ada niacinamide 10%, ada yang ada 5%, and usually memang kuantitinya, bahan aktif itu sama, tapi kuantitinya lebih tinggi bertujuan untuk merawat. Essence saya rasa dipopularkan, sepopular-popularnya adalah paling popular lah kan, SK2 Essence, pernah dengar kan? So produk daripada Asia termasuk Jepun, Korea, terutamanya dua negara ini biasanya memang ada essence di dalamnya. Ya, essence ini kalau boleh saya rumuskan dengan mudah, ia adalah anak kepada gitu kan, hasil perkahwinan toner dengan serum. Toner kahwin dengan serum menghasilkan essence. Sebab apa? Sebab dia memiliki kedua-dua sifat, sedikit ambil daripada serum, sedikit ambil daripada toner. So kita tak tahu ya, toner tu bapak ke mak ataupun serum tu bapak ke mak, tak tahu. Yang tahu dia menyimpan, bukan menyimpan, dia meminjam. Menyimpan, betul lah, menyimpan boleh juga. Meminjam ciri-ciri serum sikit, dia pinjam ciri-ciri toner sikit. Apa ciri-ciri toner yang dipinjam oleh Essence? Bersifat hydrating. Dia ada water content yang agak banyak tapi tak sebanyak toner. Ya? Kemudian, apa sifat yang dipinjam daripada serum? Ia mengandungi bahan aktif. Essence ada bahan aktif yang diletakkan dalam Essence tu untuk tujuan tertentu, untuk masalah kulit tertentu. So, dia pinjam kedua-dua sifat produk ini. So, terhasillah Essence. So, in short, itu adalah Essence. Essence ada hydrating punya sifat dan juga ada sifat merawat sedikit yang dipinjam daripada serum. But kalau kita bandingkan Essence dengan serum, serum lebih mempunyai sifat merawat dan sedikit mempunyai sifat hydrating. Sedikit maksud saya kalau kita compare dengan Essence lah ya. Ada tetapi tak begitu tinggi. Ia lebih kepada merawat masalah-masalah yang mana memerlukan rawatan secara mendalam. Itu paling penting kena ingat. So, serum ni bahan aktif dia tinggi. Apa bahan aktif ni? Senang cerita adalah bahan khas yang digunakan untuk merawat masalah tertentu. Contohlah, kalau serum tu ada vitamin C, berkemungkinan besar dia punya peratus vitamin C itu tinggi. Katakanlah, contoh je ni, katakanlah 20%. Tapi kalau Essence yang ada vitamin C, dia mungkin peratusan vitamin C dia 5% sahaja. Ini contoh nak memberikan pemahaman. Alright? So serum is ada specific function to treat skin condition atau skin problem. Dan kalau biasanya dalam satu serum tu memang ada satu je benda yang dirawat. So kalau serum tu untuk mencerahkan, bahan aktif dia dalam tu memang untuk mencerahkan saja. Dia jaranglah ada benda-benda lain. Ada pun untuk melembapkan tetapi kecil. So itulah Essence, itulah serum. Secara umumnya kita kena faham bahawa serum ni the powerful function dia adalah dia punya purpose utama dia rawat, to treat. But Essence dia rawat juga. Tapi mungkin untuk masalah yang tak ketara, tak berat sangat, but at the same time hydrating. Okay? Serum pertama yang kita nak bincangkan adalah jenis hydrating serum. Jadi mungkin ada yang tertanya-tanya kan, kenapa perlu pakai hydrating serum? Serum yang melembapkan. Sebabnya bukan kerja melembapkan itu kerja pelembap. Bezanya di sini, hydrating serum saiz molekulnya lebih kecil. Jadi dia boleh menyelesaikan masalah kekeringan yang berpunca di dalam
kulit. Manakala pelembab pula, kebanyakan pelembab sel ataupun saiz molekulnya lebih besar. Jadi apa yang berlaku adalah it sits on top of the skin. Jadi dia melembabkan dekat atas permukaan kulit, menghalang kelembapan tersejak keluar dan juga pada masa yang sama memberikan kelembapan daripada bahan itu sendiri. So it does not go so deep compared to the serum. So hydrating serum sebenarnya sesuai untuk dipakai hampir semua jenis kulit. Bukan setakat kulit kering, juga kulit yang mengalami kekeringan. Kalau saya kulit berminyak, kalau time stress, so alami kekeringan, saya pakai hydrating serum. So hydrating serum actually quite beneficial for almost all kind of skin, as long as ketika itu kita perasan kulit kita pakai pelembab masih tak selesai masalah kekeringannya. Jenis serum kedua yang saya nak bincangkan adalah brightening serum. Baik, bila kita dengar perkataan brightening, pastinya dia ada kaitan dengan kekusaman, dullness, ada kaitan dengan parut yang mana jenis yang kita panggil bukan yang timbul yang menggelapkan kulit. Selalunya kita panggil post inflammation punya hyperpigmentation. Macam tu. So lepas berlakunya inflammation atau luka pada kulit, kadang-kadang kita akan dapati kulit kita tu dia gelap sikit kat kawasan tertentu. Yang itu boleh pakai brightening serum. Jeragat akibat daripada pendedahan kepada cahaya matahari yang lama sinar UV tu kan boleh ada tompok-tompok gelap kat muka, so itu boleh pakai brightening serum. So brightening serum adalah untuk situasi-situasi seperti itu. Saya sangat sarankan sebelum pakai brightening serum, pastikan muka tu kelembapan dia mencukupi supaya serum itu boleh menyerap dengan lebih baik. But basically that is not only just brightening serum, semua serum kena macam tu. Jenis serum yang ketiga adalah acne fighting serum. Mungkin ada yang tertanya-tanyakan, muka saya ada jerawat, jadi boleh tak muka yang tengah ada jerawat pakai serum? Jawapannya boleh, tapi syaratnya mesti pakai serum yang namanya acne fighting serum di atas tempat yang ada jerawat itu secara khususnya, dan boleh juga sedikit di kawasan sekitar dia. So acne fighting serum simple saja, biasanya dia mengandungi bahan yang boleh menyebabkan jerawat ni tidak merebak dengan lebih meluas. So kita faham yang mana jerawat ni terbentuk akibat daripada 3 perkara. Pertama, minyak yang berlebihan. Kedua, sel kulit mati yang terkumpul dan menyumbat pori-pori bersama dengan minyak tadi. Ketiga, penghasilan bakteria. So pakai serum, apa yang ia buat, mestilah ada bahan dalam serum itu yang boleh melakukan kerja untuk menyelesaikan minyak yang berlebihan ni, unclog the pore from all the sel kulit mati, dan juga membunuh bakteria. Anti-aging serum, iaitu serum anti penuaan. Biasanya serum anti penuaan ni memang khas untuk kulit yang sudah mengalami tanda-tanda penuaan. Contoh, dah ada garis-garis halus. Bila dia senyum, dia bukan satu je, bergaris-garis banyak. So dia nampak lah, especially dekat tepi mata, dekat tepi bibir, your smiling lines, your dahi. Kalau lebih kritikal sedikit, kita panggil kedutan. Garis halus dia akan jadi kedutan. Kalau lebih kritikal lagi, dia panggil kerutan. Kerutan tu dia macam dah deeper kind of, kita panggil garis halus yang lebih mendalam lagi. So situasinya adalah lebih baik cegah daripada mengubati. Kalau kita mempunyai kulit yang kering, biasanya cenderung untuk orang yang ada kulit yang kering untuk mudah alami kedutan, kerutan, garis-garis halus. So sebaiknya elakkan. So apa yang perlu kita buat? Pakailah anti-aging serum supaya bahan-bahan yang baik itu boleh masuk ke dalam kulit dan bantu melembabkan kulit. Itu paling penting, menganjalkan kulit, sebab kulit tadi bila penuaan ni kan kurang anjal, so menganjalkan kulit. Pada masa yang sama dia kena bersifat antioksidan untuk melawan radikal bebas yang biasanya mempercepatkan proses penuaan. So you have to find ingredient that sifatnya antioksidan. Kalau anda menggunakan serum, normal kalau anda jumpa dalam botol yang begini, dropper. Essence pun ada yang ada dalam botol yang dropper. Jangan terkejut pula, jangan tengok yang mana satu essence, mana satu serum. Tengok tekstur dia. Okay, so picit, and then jangan buat begini. Ini jangan dibuat. Jangan ambil dropper dan titiskan ke muka. Do not do that. Jangan buat ni tau. Pernah tengok kan influencer buat macam tu Jangan. The right one is, once you open the dropper, dia dah penuh dekat dalam dropper ini. So, you squeeze it out to your hand. Yes. Tutup ni terus.
lock it. Okay? Kita tak nak dia teroksida, especially if you have vitamin C serum. And then rub it. So, sama juga. Ya. Ratakan dulu dekat muka. Ya, ratakan ke seluruh muka. Make the W up, atas, leher, rahang. W, 2 kali pun boleh. Atas. Ya, dia macam ni. W, atas, leher, rahang. Sebenarnya kalau kadang-kadang saya buat macam ni pun ada juga. Yang ni, leher, rahang, ke atas. Tolak ke atas. Boleh juga, tak kisah pun. Yang penting motion dia going upward. Okay. Then you can tap if you want, just in case there is some leftover. You can tap. Just one thing you don't want to do is drag. You don't want to drag. Okay. You want to be extra careful here dekat mata, so that everything blend in nicely. Usually serum akan membuatkan kita rasa macam kulit tu macam sticky sikit. And that's the texture of serum. Memang dia sedikit lipat. So after this, what you are going to do is continue with moisturizer. Suka video yang saya selalu kongsikan? Apa kata? Jangan apa kata. Buat sekarang. Subscribe channel saya, like, share dan pastikan tekan butang loceng tu. Yang ada loceng tu, yang cute loceng kecil tu tekan, supaya anda mendapat notifikasi setiap kali saya masukkan video baru. Jangan terlepas, jangan tertinggal. Buat sekarang.